Assalamualaikum semua. Hari ini kami dari Between Technology akan memberikan penerangan serba sedikit berkenaan dengan bagaimana sesebuah laptop itu beroperasi. Tanpa melengahkan masa lagi, kita akan terus ke tujuan kita dengan menggunakan skematik daripada laptop-laptop yang terdapat dalam pasaran. So kita ada beberapa laptop dekat sini, skematik laptop Lenovo, Acer, lagi satu ni tak apa-apa nak ingat, so tak apa kita buka ya. So satu lagi and then mungkin last one. Ok, so dekat kita sekarang ni, di hadapan kita sekarang ni ada 3 buah skematik, iaitu skematik Rugia 10 MMP build AO3. Okey, kita ada pula skematik KALHO KAL9O daripada LA4494P, dan the last one NMA271, which is kesemua ni adalah nama-nama mainboard, model-model yang terdapat dalam mainboard. So tanpa membuangkan masa lagi, kita terus ke bahagian yang pertama, iaitu apa yang kita panggil block diagram. So ini adalah block diagram, dan begitu juga dengan yang ini, dia pun akan ada dia punya block diagram, dan begitu juga dengan yang ini, dia pun akan ada dia punya block diagram. So apa itu block diagram? Block diagram ini menjelaskan secara ringkas, padat dan tepat berkenaan dengan the whole operation dari sekecil-kecil pergerakan kepada sebesar-besar pergerakan, dan menerangkan secara detail apa yang mengawal apa. So dekat sini kita boleh secara persamaannya mengatakan yang ini adalah sebuah kilang. Okey, sebuah kilang yang mana ini dia punya bos, ini dia punya manager, ini dia punya supervisor, ini dia punya ketua bahagian, apa-apa pun boleh nak panggilan. So apa yang kita nak abad dekat sini, every single department mempunyai ketua masing-masing. Kita boleh panggil kat sini, ini adalah department Intel K3, ini department Intel ICH9, ini department ENEKB926, which is di mana keseluruhan department ini di akhirnya ataupun dikawal oleh sebuah prosesor. Okey, di department Intel K3 ni seperti mana yang kita lihat, dia mengawal HDMI connection, LCD connection, CRT connection dan DDR3. So ini adalah anak-anak buah yang berada di bawah department Intel K3. So Intel K3 ini akan berhubung secara langsung dengan Intel ICH9, which is di bawah department Intel ICH9 ni kita akan ada card reader, LAN, minicard, new card, ISATA, CD-ROM, SATA HDD dan seterusnya. So seterusnya di bawah department yang lebih kecil sedikit, kita ada ENEKB926, iaitu sebuah EC embedded controller input output IC, yang mana di bawah dia terdapat anak-anak buah seperti touchpad, Intel keyboard, EC, IO buffer, BIOS, CIR. So rumusan bagi blok diagram ini adalah dia menerangkan tentang apa yang dikawal oleh apa. So bila mana kita tahu apa yang mengawal dia secara tak langsung, bila mana berlaku sebarang bentuk kerosakan, kita tahu kepala dia siapa. So dari arah kerosakan sehingga ke kepala dia kita boleh korek. So tak perlu nak melarat-larat pergi ke tempat lain, terus ke arah sini, which is bila mana ada permasalahan yang terhasil daripada anak buah dia. So unless kalau kata dah paling teruk, baru kita pergi dekat bos dia yang paling besar. Kalau kata tak, kita just berhubung dengan dia punya ketua department sahaja. So penjelasan yang sama juga untuk block diagram daripada laptop-laptop yang lain, cumanya aplikasi ataupun feature-feature yang ada mungkin sedikit berbeza, dan kawalan-kawalan dia pun juga mungkin sedikit berbeza, tapi the whole operation ataupun the whole explanation berkenaan dengan block diagram itu adalah sama. Dia menerangkan tentang apa yang mengawal apa. So seterusnya penerangan kedua, kita pergi kepada voltage rail. Voltage rail ni sebenarnya menerangkan berkenaan dengan voltage-voltage yang wujud dalam sesebuah laptop, dari awal permulaan adapter dicucuk, button on ditekan sehingga laptop itu beroperasi sepenuhnya. So itu adalah dia punya power plan. So apa yang kita dapat lihat kat sini, simbol B plus 3VALW, 5VALW, 3VALW PCH 1.35P dan the rest voltage yang ada untuk melengkapkan pergerakan kehidupan sesebuah laptop tersebut. Dan dekat sini pula bahagian state yang menerangkan berkenaan peringkat-peringkat di mana power plan ini wujud. So secara detailnya kita boleh bagi tahu dekat sini S5, S4/AC only, which is sebenarnya ini adalah state yang pertama, state di mana AC adapter itu mula-mula dicucuk, dan seterusnya S3 which is ini adalah state yang kedua, dan seterusnya S0 final state. So di bahagian S5 ini tadi, seperti yang dapat kita lihat, bulatan-bulatan dan pangkah-pangkah ini menjelaskan bahawa di sewaktu adapter diletakkan, voltage B plus 3VLW, 5VLW dan 3VLW PCH ini akan wujud, tetapi voltage-voltage lain belum lagi wujud. Dan setelah button on ditekan, 1.35V ini akan terhasil. Dan seterusnya apabila laptop lengkap beroperasi, dah masuk Windows apa semua, the whole voltages yang ada dekat sini akan terhasil. Dan apabila ianya terhasil, laptop sudah boleh berfungsi seperti biasa. So apabila berlaku sebarang bentuk kerosakan, just go for missing voltage yang ada dekat sini. So seperti yang kita tahu, dia dah mention dekat sini, voltage-voltage ni wajib ada, harus ada untuk pergerakan sesebuah laptop yang sempurna. Dan bila mana ianya tak sempurna, kita cek dekat mana yang dia missing. So ini simple method berkenaan dengan carian untuk memperkecilkan carian kerosakan sesebuah laptop. Sama juga dengan skematik yang lain, dia ada menerangkan dia punya power plan yang tersendiri. Voltage-voltage yang terhasil mungkin sedikit berbeza, tapi asas kepada voltage-voltage tersebut adalah B+, which is 19V, dan setengah laptop mungkin pakai 18.5, ada yang pakai 20, terserah. Tapi itu adalah voltage untuk B+, dan seterusnya dia akan pecahkan kepada 3V dan 5V, which is ini adalah voltage-voltage asas pergerakan sesebuah laptop. Yang ini diterangkan agak terlebih detail, so mungkin kita takkan guna pakai yang ni lah, sebab agak buat complicated. So itu sedikit sebanyak penerangan berkenaan dengan voltage dan seterusnya. Kita akan pergi ke lagi satu level yang mana menerangkan berkenaan dengan aliran pergerakan daripada AC adapter tu dimasukkan, ke mana dia pergi dan ke mana dia berakhir. So berbanding dengan skematik-skematik lain, skematik kat sini ada sedikit advantage, which is skematik yang NMA271 ni ada sedikit advantage kerana disertakan dengan satu benda yang kita panggil block diagram. Power sequence punya block diagram, yang menjelaskan melalui carta aliran pergerakan daripada AC mode ataupun bed mode ini berjalan ke mana dan berakhir ke mana. Berbanding dengan skematik-skematik lain, tidak dijelaskan secara terperinci. So kita decide untuk menggunakan ini bagi memudahkan urusan pemahaman. So seperti yang kita lihat dekat sini ada AC mode, bed mode. So daripada AC mode dan bed mode ini, dia akan bergerak menghala ke IC yang dinamakan PU301, which is label ni taklah penting mana pun. Sebab sebetulnya kedudukan dekat sini adalah kedudukan sebuah IC yang kita panggil charging IC. So daripada AC mode dan bed mode ni, dia akan menghala ke satu IC yang kita panggil charging IC, dan daripada charging IC ni dia akan bergerak masuk ke IC 3V 5V, which is kat sini 3V dan 5V tadi terhasil dan terbentuk. So satu signal akan dihantarkan ke sini untuk trigger EC, untuk AC standby, EC standby. By the time power on off ditekan, on off akan berinteraksi dengan EC ni tadi, dan EC akan menghantar EC on punya signal, which is 3VLP ni akan terhasil dan disuntik masuk dan menghasilkan PCH power enable. So through PCH power enable punya signal ini, ada sebuah lagi IC KQ25 ni akan generate 3V PCH. Ini adalah voltage yang berbeza. Kalau kata di awal tadi kita dapat lihat 3VALW, so ini 3V PCH saja, dia tak ada VALW. So VALW dan V saja adalah dua signal yang berbeza, harus diketahui. So berbalik kepada isu aliran ini tadi, daripada 3V PCH ini tadi akan masuk ke dalam PCH dan isi akan menghantar beberapa lagi signal yang lain, di power OK, EC dan seterusnya, dan PCH sendiri akan berinteraksi menghantar beberapa lagi signal kepada EC. So EC akan bergerak dan menghasilkan lagi beberapa voltage lain untuk menggerakkan feature-feature dan function-function yang ada pada sesebuah laptop. So PCH ini sendiri akan berkomunikasi pula dengan CPU, menghantar beberapa lagi signal untuk CPU bergerak dan berfikir seterusnya, memberi arahan kepada pergerakan-pergerakan yang lain dan seterusnya. Daripada PCH ini tadi, dia akan masuk ke VGA pula untuk menghasilkan paparan dan gambar yang lebih menarik mengikut resolusi dan spesifikasi VGA yang ada. So ini secara ringkas berkenaan dengan bagaimana sesebuah laptop tu beroperasi, penuh dan syarat dengan voltage, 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 dan susunan pergerakan haruslah tersusun dan terancang mengikut apa yang telah didesain oleh engineer. So itu saja setakat ini yang kami akan terangkan. Diharap dengan penerangan ini anda akan memahami sedikit sebanyak bagaimana sesebuah laptop itu beroperasi. Kami tidak akan menyentuh berkenaan dengan orang kata secara terperinci the whole features, the whole function yang ada, seperti macam mana USB berfungsi, macam mana keyboard tu berfungsi, apa semua. Kita takkan pergi ke arah situ lagi. Kita akan mungkin mengajak anda di masa hadapan berkenaan dengan pemahaman pembacaan skematik yang lebih detail. Disebabkan melalui skematik ini tadi anda akan dapat tahu every single fungsi yang ada pada sesebuah laptop tu bergerak macam mana, berapa voltage yang diterima, ke mana dia hantar dia punya signal, kalau kata rosak ke mana kita nak check. So kita akan tahu melalui the whole skematik. So apa yang perlu kita buat, belajarlah dia punya drawing, istilah-istilah ataupun simbol-simbol elektronik yang ada ini. So itu sahaja daripada kami. Sekian, terima kasih. Diharap video ini akan memberi manfaat kepada anda. Assalamualaikum.